Welcome back to Didi Family Chows. Jangan lupa like, subscribe, turn on notification, ding dong. Assalamualaikum. Waktu kesadam. Legoland Malaysia. Malaysia. We're present. Adik buat apa tu? Macam mana kau tembak? Woo! Ready? Okay, finish. Kau nak naik? Nak naik? Jom. Boleh naik dengan mama? Let's go. Go, Nick. Dek dah ready dek, nak basah nanti. Okay. Okay.